Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua murid-murid? Diharapkan semuanya sihat walafiat, mudah-mudahan insyaAllah. Saya yakin anda pasti ceria dan bersemangat untuk belajar pada hari ini. Kita akan berkongsi satu tajuk dalam pengajian Al-Quran, iaitu hukum menutup aurat. Baiklah murid-murid, sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini, mari kita lihat dulu objektif pembelajaran yang perlu dicapai pada hari ini. Objektif pembelajaran tajuk hari ini adalah seperti berikut. Yang pertama, di akhir pembelajaran ini, kita dapat menerangkan pengertian aurat, hukum menutup aurat, batas-batas aurat dan hikmah menutup aurat. Manakala objektif yang kedua ialah kita dapat menjelaskan tiga daripada akibat mendedahkan aurat. Dan objektif yang ketiga ialah menghuraikan tiga sebab Islam mewajibkan lelaki dan perempuan menutup aurat. Yang seterusnya, objektif yang keempat ialah menjelaskan tiga ciri berpakaian dan perhiasan yang diharuskan oleh Islam. Dan seterusnya, objektif yang terakhir, iaitu objektif yang kelima, menjelaskan tiga daripada pengajaran ayat. Murid-murid yang dimati Allah Subhanahu Taala, Allah Subhanahu Taala telah berfirman dalam surah An-Nur ayat 30 hingga 31. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum innallaha khabirun bima yasna'un. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني إخوانهن أو ما ملكت أيمانهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء وليضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Sadaqallahul azim. Maksudnya murid-murid, katakanlah wahai Muhammad
kepada orang lelaki yang beriman supaya mereka menyekat pandangan mereka daripada mandang yang haram dan memelihara kehormatan mereka. Yang demikian itu lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah mendalam pengetahuannya tentang apa yang mereka kerjakan. Dan katakanlah kepada perempuan-perempuan yang beriman supaya menyekat pandangan mereka daripada memandang yang haram dan memelihara kehormatan mereka, dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka kecuali yang zahir daripadanya, dan hendaklah mereka menutup belahan leher bajunya dengan tudung kepala mereka, dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka melainkan kepada suami mereka atau bapa mereka atau bapa mertua mereka atau anak-anak mereka atau anak-anak tiri mereka atau saudara-saudara mereka atau anak bagi saudara mereka yang laki atau anak saudara mereka yang perempuan atau perempuan-perempuan Islam atau hamba-hamba mereka atau orang gaji daripada orang laki yang telah tua dan tidak berkeinginan kepada perempuan atau kanak-kanak yang belum mengerti lagi tentang aurat perempuan. Dan janganlah mereka menghentakkan kaki untuk diketahui orang akan apa yang tersembunyi daripada perhiasan mereka. Dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah, wahai orang yang beriman, supaya kamu berjaya. Baiklah murid-murid, kita mulakan perkongsian hari ini dengan Asbabun Nuzul Ayat. Ayat ini turunkan bertepatan dengan Asma binti Abi Bakr. Suatu beliau menemui Rasulullah SAW dengan memakai pakaian yang nipis. Lantas Rasulullah SAW bersabda, "Wahai Asma, sesungguhnya perempuan yang telah datang haid, kita tidak boleh dilihat kecuali ini saja." Rasulullah mengisyaratkan muka dan kedua tapak tangannya. Murid-murid yang dirahmati Allah, adakah murid-murid tahu apakah yang dimaksudkan dengan aurat? Maksud aurat dari segi bahasa ialah sesuatu yang mengaibkan. Manakala daripada segi syarak pula ialah merupakan bahagian tubuh badan seseorang yang wajib ditutup dan dilindungi daripada pandangan bukan mahram ataupun ajnabi. Yang seterusnya, apakah dimaksudkan dengan ajnabi murid-murid? Ajnabi membawa maksud lelaki atau perempuan yang diharuskan berkahwin menurut Islam kerana tidak mempunyai pertalian keluarga. Dan yang seterusnya murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan mahram? Mahram bermaksud lelaki dan perempuan yang diharamkan berkahwin menurut Islam kerana mempunyai pertalian keluarga. Murid-murid yang dirahmati Allah, seterusnya kita beralih kepada isi yang seterusnya. Bahagian mahram. Mahram terbagi kepada dua, iaitu terjadi dengan sebab nasab ataupun perkahwinan. Contohnya mahram bagi wanita dengan sebab nasab ialah datuk, moyang dan ke atas. Yang seterusnya bapa saudara sebelah bapa atau ibu, anak, cucu, cicit dan seterusnya ke bawah, saudara lelaki seibu, saudara lelaki sebapa, saudara lelaki seibu sebapa, anak saudara dan seterusnya ke bawah. Manakala contoh bagi mahram yang terjadi dengan sebab perkahwinan, yang pertama ialah datuk, moyang mertua dan seterusnya ke atas. Yang seterusnya bapa mertua, anak menantu, bapa tiri. Setelah bapa tiri tersebut menggauli ibu kita, seterusnya ialah anak tiri. Yang seterusnya ialah cucu tiri dan yang seterusnya ke bawah. Pelajar ni mati Allah. Seterusnya kita lihat apakah batas
batas aurat lelaki dan perempuan. Apakah hukum menutup aurat, murid-murid? Hukum menutup aurat ialah wajib bagi lelaki dan perempuan bagi menjaga kehormatan diri. Kita lihat pula apakah batas-batas lelaki dan perempuan. Yang pertama, aurat bagi lelaki. Batas aurat bagi lelaki dengan perempuan mahram ialah di antara pusat dan lutut. Pastikan ya murid-murid, bukan pusat dengan lutut. Kalau pusat dengan lutut, kita tutup pusat, kita tutup lutut, dia tidak menutup aurat. Dia maknanya di antara pusat hingga ke lutut. Yang kedua, batas aurat bagi lelaki dengan perempuan bukan mahram. Sama juga, iaitu di antara pusat hingga ke lutut. Yang ketiga, batas aurat bagi lelaki dan perempuan bukan Islam. Sama juga seperti yang di atas, iaitu di antara pusat hingga ke lutut. Manakala yang kedua, murid, ialah batas aurat bagi perempuan. Yang pertama, batas aurat perempuan dengan mahram lelaki ialah di antara pusat dan lutut. Yang kedua, batas aurat perempuan dengan lelaki bukan mahram, iaitu lelaki yang boleh berkahwin dengan mereka, ialah seluruh tubuh kecuali muka dengan tapak tangan. Murid-murid, dua tapak tangan itu bukan maksudnya belakang tangan perlu ditutup, tak. Tetapi ialah merangkumi depan tangan dan belakang tangan. Yang ketiga, batas aurat perempuan dengan lelaki bukan Islam juga sama, iaitu seluruh tubuh kecuali muka dengan tapak tangan. Pelajar ini mati Allah. Terdapat banyak hikmahnya mengapa Allah mewajibkan kita menutup aurat. Antara hikmah kewajipan menutup aurat ialah yang pertamanya, ia mampu menjaga dan melihara kehormatan, kesopanan dan maruah diri kita. Kita tidak mahu mendedahkan aurat kita di hadapan orang lain supaya hak peribadi dan maruah diri kita dihormati serta tidak dieksploitasikan oleh orang lain. Manakala yang kedua ialah menghindarkan diri daripada terjerumus ke arah perbuatan maksiat, mengelakkan berlakunya fitnah kepada diri kita dan orang lain yang memandangnya. Yang ketiga, membezakan kepribadian seorang Islam dengan bukan Islam. Yang keempat, menutup aurat menggambarkan umat Islam yang patuh dan taat kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan amanahnya. Murid-murid, Islam tidak membenarkan lelaki dan perempuan bertentangan mata antara satu sama lain kecuali disebabkan sesuatu yang diharuskan. Contohnya apabila melakukan muamalah jual beli. Oleh demikian, apabila di dalam kelas kita juga dilarang memandang murid lain yang berlainan jantina dengan pandangan bernafsu kecuali tujuan belajar, seperti semasa kita belajar dalam kumpulan ataupun sebagainya. Ini berdasarkan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat 30 dan 31 surah An-Nur yang telah kita baca sebelum ini, yang mana Allah mewajibkan orang lelaki dan orang perempuan yang beriman supaya merendahkan pandangan mereka daripada mandang yang haram dan memelihara kehormatan diri. Perempuan Islam juga dilarang memperlihatkan perhiasan melainkan kepada suami dan mahram. Pandangan mata yang tidak terkawal antara lelaki dan perempuan juga boleh menjadi mukaddimah ataupun permulaan yang membawa kepada perlakuan zina. Oleh demikian, murid-murid, perkara seperti ini mesti dihindarkan. Tahukah murid-murid, Islam merupakan agama yang amat mementingkan kesejahteraan dan keselesaan penganutnya untuk melahirkan masyarakat yang sejahtera. Oleh demikian, Islam telah menggariskan panduan dalam pergaulan antara lelaki dan perempuan. Yang pertama, membenarkan pergaulan lelaki dan perempuan dalam perkara-perkara yang diharuskan oleh syarak. Dengan syarat, batas-batas pergaulan mesti dipatuhi. Yang kedua, tidak membenarkan pergaulan bebas antara lelaki dan perempuan tanpa batas.
pencaburan lelaki dan perempuan yang bukan mahram kerana perbuatan tersebut dikhawatiri berlakunya fitnah atau mengundang perbuatan yang haram. Yang ketiga, haram lelaki melihat aurat perempuan. Itu juga sebaliknya, haram bagi perempuan melihat aurat lelaki. Bagaimana murid, faham pembelajaran kita pada hari ini? Okey, kalau anda semua faham, kita beralih kepada isi yang seterusnya. Banyak ganjaran yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada orang yang menutup aurat. Syariat menutup aurat diturunkan kepada manusia sebenarnya banyak hikmahnya. Antaranya adalah seperti berikut. Jom kita lihat. Yang pertama, hikmah diwajibkan menutup aurat ialah memuliakan manusia sebagai makhluk yang paling istimewa kerana Allah telah menjadikan manusia dengan sebaik-baik kejadian. Tak percaya murid-murid, cuba bandingkan muka kita di hadapan cermin dengan makhluk lain, dengan binatang contohnya. Pasti kita lihat muka kita lebih handsome daripada makhluk lain. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah At-Tin yang berbunyi, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah menjadikan manusia dengan sebaik-baik kejadian. Yang keduanya, murid, membentuk diri manusia supaya menjadi insan yang beradab dan dipandang mulia oleh orang lain. Yang ketiga, dapat mengelakkan diri dari sebarang fitnah dan fitnah kepada diri kita dan juga kepada orang lain. Yang keempat, melahirkan masyarakat yang berakhlak mulia dan patuh kepada syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya murid-murid, setiap syariat yang diturunkan oleh Allah kepada hamba-Nya adalah untuk menjaga kemaslahatan hamba-Nya, untuk kemudahan kita semua, bukan untuk menyusahkan ataupun membebankan kita. Jadi murid-murid, apakah yang akan berlaku akibat menderakan aurat? Akibat yang akan berlaku sebenarnya amat besar. Laki dan perempuan yang membuka aurat ataupun yang tidak menutup aurat sebenarnya telah mendedahkan diri kepada fitnah. Perempuan yang mendedahkan aurat, mereka terdedah kepada gangguan daripada lelaki yang tidak bermoral dan kemungkinan besar terdedah kepada melakukan zina. Ini kerana pada kebiasaannya orang laki dan perempuan yang mendedahkan aurat akan terlibat dalam pergaulan bebas. Lelaki dan perempuan yang tidak menutup aurat juga menggambarkan tahap keimanan mereka masih belum mantap. Yang seterusnya murid-murid, kita lihat ciri-ciri pakaian yang diharuskan dalam Islam. Ciri-ciri pakaian dan perhiasan yang diharuskan dalam Islam ialah, yang pertama, hendaklah menutup aurat dengan sempurna seperti memakai tudung serta melabuhkannya hingga ke dada. Maknanya, jangan kita pakai tudung belit-belit, nampakkan leher. Terus tutup, menutupi dada. Yang keduanya, tidak nipis atau jarang hingga boleh memperlihatkan bentuk tubuh badan yang akan membangkitkan nafsu orang yang melihatnya. Yang ketiga, hendaklah longgar dan selesa serta tidak ketat. Yang keempat, pakaian laki yang tidak menyerupai pakaian perempuan, ataupun sebaliknya, pakaian perempuan tidak boleh menyerupai pakaian lelaki. Yang kelima, lelaki tidak dibenarkan memakai emas dan sutera kerana ia khas untuk perempuan. Yang keenam, pakaian hendaklah tidak menyerupai pakaian kaum lain, contohnya kaum Yahudi. Justru setiap Muslim ataupun setiap mukmin perlu sentiasa menutup aurat dengan sempurna. Kerana selain daripada kita dapat melihara maruah diri kita, kita juga mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, mudah-mudahan kita hidup kita ini akan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh yang demikian, murid-murid, sebagai Muslim kita harus melaksanakan tanggungjawab sebagai hamba dan mentaati segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Murid-murid dalam hati Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum saya mengakhiri sesi pengajaran hari ini, marilah kita sama-sama melihat apakah pengajaran ayat
yang telah kita pelajari pada hari ini. Pengajaran ayat yang boleh kita ambil daripada ayat sebentar tadi ialah yang pertama, kita hendaklah menutup aurat kerana ia merupakan kewajipan bagi setiap Muslim. Yang kedua, kita diharuskan untuk berhias diri, namun ianya harus untuk suami, isteri dan mahram sahaja. Yang ketiga, semua orang lelaki dan perempuan hendaklah mengawal penglihatan daripada mandang hak yang haram supaya kehidupan kita akan sentiasa diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah murid-murid, saya yakin semua murid-murid dapat mengingati isi penting yang telah kita pelajari sebentar tadi. Bagi mengukuhkan lagi tahap penguasaan tajuk hari ini, mari kita sama-sama menjawab soalan objektif ini. Saya pasti murid-murid mampu memberikan jawapan yang betul. Soalan yang pertama, apakah yang dimaksudkan aurat dari segi bahasa? A. Bentuk tubuh badan. B. Sesuatu yang mengaibkan. C. Pakaian yang menutup aurat. D. Pergaulan lelaki dan perempuan. Cuba jawab murid-murid. Manakah jawapan yang betul? Ya, jawapan yang betul ialah B. Maksud aurat dari segi bahasa ialah sesuatu yang mengaibkan. Kita beralih soalan yang kedua. Di antara sebab Islam mewajibkan lelaki dan perempuan menutup aurat ialah A. Untuk memperlihatkan keindahan ciptaan Allah. B. Bagi mengharuskan pandangan lelaki dan perempuan. C. Mengawal umatnya daripada perkara mungkar dan keji. D. Menunjukkan Islam membezakan hak lelaki dan perempuan. Cuba jawablah pelajar. Manakah jawapan yang betul? Ya, jawapan yang betul ialah C. Mengawal umatnya daripada perkara mungkar dan keji. Soalan yang ketiga, di antara berikut, yang manakah ciri pakaian yang diharuskan oleh syarak? A. Tidak nipis. B. Ketat dan berwarna-warni. C. Tudung yang menampakkan leher. D. Baju pendek hingga nampak pusat. Cuba jawab murid-murid, manakah jawapan yang betul? Jawapan yang betul ialah ya, A. Ciri pakaian yang diharuskan oleh syarak mestilah tidak nipis. Soalan seterusnya murid-murid, soalan berbentuk subjektif. Soalan yang pertama, batas aurat lelaki dan perempuan bukan mahram ialah? Cuba jawab murid-murid. Contoh jawapan yang betul bagi soalan di atas ialah batas aurat lelaki dengan perempuan bukan mahram ialah di antara pusat dan lutut. Soalan yang kedua, apakah hukum seorang lelaki melihat aurat perempuan dan sebaliknya? Jawapannya ialah haram kerana lelaki tidak boleh melihat aurat perempuan atau sebaliknya. Soalan yang ketiga, apakah hukum seorang lelaki memakai pakaian yang dibuat daripada sutera? Jawapannya ialah haram kerana sutera hanya diharuskan untuk kaum perempuan saja. Murid-murid yang saya sayangi, menutup aurat merupakan kewajipan bagi setiap individu Muslim yang mukallaf. Semua lelaki dan perempuan hendaklah mengawal penglihatan daripada memandang yang haram. Supaya apa? Supaya kehidupan kita akan sentiasa diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah banyak hikmahnya kepada diri kita, walaupun kadang-kadang kita rasa susah untuk melaksanakannya. Ingatlah, di sebalik kesusahan pasti Allah memberikan ganjaran yang sangat besar pada kita. Tutuplah aurat kita dengan sempurna,
peliharalah pandangan daripada mandang yang haram kerana kita sayang diri kita, kita sayang ibu bapa kita dan kita sayang Allah. Mudah-mudahan bukan sahaja kita akan cemerlang dalam pelajaran tetapi juga cemerlang daripada segi syakhsiah dan peribadi kita insya-Allah. Mudahan hari ini kita lebih baik daripada semalam murid-murid insya-Allah. Baiklah, sekian saja perkongsian kita pada hari ini. Menarik kan apa yang kita pelajari hari ini? Jangan lupa teruskan pembacaan buku teks anda. Selamat mengulang kaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.